Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa lagi sahabat-sahabat dan teman-teman semua yang setia mengikut program ini iaitu program mengenali makhraj huruf, sifat huruf dan fungsi huruf huruf hijaiyah yang terdapat di dalam Al-Quran. Terdapat 29 huruf sahaja. Jadi kita perlu mengetahui iaitu makhraj, sifat dan fungsi huruf-huruf tersebut barulah kita dapat membaca Al-Quran dengan baik mengikut di mana mahraj huruf itu ataupun di mana huruf itu keluar dari mahrajnya. Eh? Di mana huruf itu keluar, dia, kita kenal dengan nama mahraj. Kali ini kita akan berbicara tentang huruf Ya. Sebelum ini kita telah menjelaskan tentang huruf Ya yang keluar daripada mahraj rongga. Dan rupanya yang ini juga keluar daripada Mahraj yang iaitu bertentangan uh, tengah lidah pertengahan lidah betul-betul bertentangan dengan langit-langit keluarnya huruf ya itu. Mana ya ini terlibat dengan dua mahraj. Eh? Pertama mahraj rongga, kedua mahraj yang kita jelaskan iaitu dia bersama-sama dengan mahraj jim, shin dan ya. Eh? Jadi kita perjelaskan tentang makhraj ya. Ya selain daripada itu, kita juga tahu dia adalah huruf mad. Sebelum ni kita telah jelaskan tentang huruf alif, waw dan ya. Tetapi ya ini dia mempunyai sifat ia, ia, iaitu makhraj yang uh, ber, bergabung dengan makhraj rongga. iaitu dia berada uh, di mana dia keluar dari pertengahan lidah betul-betul bertentangan dengan langit-langit. Itu dia merapat sikit dan keluarnya huruf ya. Okay? Jadi kalau kita baca alai, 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 itu baru betul. Alaikum. Okay? Jadi ia itu mesti di zahir ke mahrasnya. Okay? Sebab kita menyebut dia sebagai lin itu kan. Alai. <coughs> Maaf, betul <terbatuk> sikit. <coughs> Baik, jadi dengan itu kita tahulah bahawa maharaj ia satu rongga mulut, kedua pertengahan lidah betul-betul bertentangan dia keluar betul-betul antara pertengahan lidah betul-betul bertentangan dengan langit-langit. Eh? -langit. Keluarnya huruf ya. Eh, perhatikan bagaimana huruf ya. Lepas tu baru kita cerita tentang sifatnya. <tuh> Baik. Pertama ya kita lukis ya macam mana? iaitu kepalanya macam uh, kita kata macam anak anak itik eh dia sedang berenang ya gitu lebih kurang macam tu Jadi, kalau anak itik kepala dia begitu bulat batu badan dia naik atas ekor dia eh, macam anak itik tapi cara nak menulis suruh ya macam mana tu so, pertama kita buat kepala dia kepala tu eh ha, macam itik juga macam mana nak itik lepas tu kita naik ekor dia Lepas tu kita bagi dia titik. Sebab dia adalah huruf yang menerima titik. Nak membezakan dia. Eh? <coughs> itu dia huruf yang menerima titik. Itu cara melukisnya. Ingat eh. Daripada sini, bawa ke separuh bulat. Lepas tu separuh bulat ke macam nombor S tu. Bawa melandai gitu dan naik ke atas ekor. Dan bubuh dia titik. Itulah huruf ya sebelum dia jelaskan. Ejonya, ya alif. <coughs> dan dia mempunyai dua nama. Kalau rumenya ya, YA ya yang kedua ya alif amzah ya bunyinya ya ataupun YA koma eh? jadi itu kalau kita nak tapi kita biasa pakai ya aje YA aje ya eh baik huruf ya itu baik huruf ya ni apa boleh ke dia disambung depan atau belakang boleh perhatikan kita perhatikan huruf ini perhatikan kita selalu jumpa kalau kita baca Quran ha ya mim ha ya nampak ya eh ya dia ada lengkok saja dan dibubuh dua titik dia tak ada kepala eh lainkan kalau depan pun dia pun tidak ada kepala tu eh kepala dia tak ada misal contoh di sini aa, kita buat ha ya mim eh ha him Kemudian mem tu me baris bawah. Baik. Jadi kita baca dia him eh him ya tu duduk di sebagai huruf apa? Huruf mad sebab sebelumnya baris bawah. Eh. Baik. <coughs> Maknanya dia boleh sambung dari belakang dan boleh sambung dari depan. Dua tempat dia boleh sambung depan dan belakang. Eh, kalau dia duduk di hujung sekali macam mana? Iaitu dia akan duduk panjang. Gitu. Ya. Eh? Uh, kita nak buat apa? Bayar. Eh? Bayar. Okey. Di hujung macam tu. Kepala dia tak ada. Kepala ni dia buang. Eh? Tinggal dia punya badan saja. Eh? Kalau dia tengah-tengah macam ni. Eh? Kalau dia di hujung macam ni. Kalau dia depan Begitu juga Yasin. Eh? Ingat? Kita baca Yasin. Ha, ya pun duduk di depan macam tu juga. Dia ada lengkok saja dan titik. Eh? Jadi itu beza dia Ya. dengan lain Shin dia pun serupa juga macam tu. Eh? Di ujung dia, kepala Ain dia tu tak ada. Kepala dia ni. Eh? Kepala anak itik tak ada tinggal badan dia. Baik. ada Dapat faham eh? mana dia boleh bersambung sebelum dan bersambung selepas baik kita perhatikan sifat ia dulu sebelum kita bagi dia baris bunyikan dia pertama kita mesti tahu sifatnya jahal iaitu nafas tertahan ya ya eh lidah nampak lidah lidah kita bergerak ke langit-langit bertentangan langit. ya di sana keluar dia kemudian nafas terlepas nafas terlepas eh laci baru tertahan. Ha ini, ini nafas dan eh, nafas tertahan, suara terlepas terbalik. Maaf. <coughs> Pertama, nafas tertahan, kedua, suara terlepas. Kemudian istifal iaitu pangkal lidah tidak terangkat. Kemudian infitah antara langit-langit dan lidah eh, tap, lidah dengan antara lidah dengan langit-langit terbuka infitah. Kemudian Ismat tidak segera keluar huruf ya itu. Ya. Kita mesti tak. Ya bukan. Terus saja keluar. Tidak. Dia tertahan. Eh? Iaitu tidak segera terkeluar huruf ya itu dari rongga mulut kita. <tuh> Kemudian sifat yang paling penting ialah dia adalah huruf lin apabila syarat dia. Syaratnya huruf lin ini apa dia? Kita dah terangkan. Iaitu kalau ha. Ya. Mem Tapi dia baris atas Sebelum ya Ya Mesti ada tanda sukun Kalau dalam uh, Osmaniyah punya Resam Osmaniyah punya Al-Quran tulisannya Ya tu ada bila tanda sukun Mesti dia baris atas Mesti dia baris atas Eh Iaitu dia akan jadi Lin ha. <coughs> Ataupun Lam Ya Nun Lin Eh Ha, ingat eh, sifat tu. Eh, berapa sifat ada? Satu, nafas tertahan. Dua, suara terlepas. Istifal iaitu pangkal lidah tidak terangkat. Yang ke infitah antara lidah dengan langit terbuka. Ya. Dia sebut ya baru terkeluar, terbuka langit-langit eh, lidah dengan langit-langit. Kemudian ismat tidak segera keluar huruf ya. Dan yang keenam ialah lin. Eh? jadi itulah sifat-sifatnya dan kita bagi baris kat dia bagaimana bunyi ya ni ya baris atas ya ya baris bawah yi ya depan u ya yi u ingat ya atas ya ya bawah yi ya depan u ya yi u kalau tanwin macam mana bunyinya yan bunyi mahras akhir nun yan eh? ya bawah nun yan yin ya bawah yin ya nun yin bawah punya yin. Kemudian baris dua depan yun. Yan yin yun. Yan yin yun. Ingat. Eh? Ya yi yu yan yin yun. Kita nak kena selalu berlatih menyebut maharaj. Keluar ke maharaj dengan betul. Supaya kita dapat membaca Al-Quran dengan baik. Dan kita dalam program saya ini, sahabat-sahabat kalau dan teman-teman kalau ikut betul-betul, sahabat-sahabat dan teman-teman lebih hebat sebab setiap hukum saya sebutkan dan kalau boleh ingat semua hukum itu kita sudah hebat dalam membaca eh? jadi mudah-mudahan Allah memberkati dengan sebab kita mengetahui semua hukum hukum yang ada terdapat semasa kita membaca Al-Quran eh? jadi ingat eh, huruf ya saya dah terangkan pertama mahras dia mahras lidah iaitu di mana ha, pertengahan lidah betul-betul bertentangan dengan langit-langit keluarnya huruf ya eh <tuh> baik jadi habislah kita menjelaskan tentang huruf ya kita potong kita dah selesai tiga huruf eh <tuh> ya daripada mahraj yang sama maknanya jim shin ya mempunyai mahraj yang sama cuma ya ini dia ada ekstra dia keluar daripada rongga mulut ya. Eh? sebenarnya semua huruf ada rongga mulut ya eh? keluar daripada rongga mulut sebab bila sebut ya ya alif alif itu huruf rongga mahras rongga eh baik itu uh, saja yang dapat saya jelaskan tentang huruf ya dan saya harap semua sahabat-sahabat dan teman-teman semua dapat memahami tentang di mana keluarnya huruf ya iaitu mahras huruf ya di mana keluarnya huruf ya daripada dalam mulut kita semasa menyebut huruf ya eh jadi itulah saya sesudah ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat berjumpa lagi dalam siri yang berikutnya